Lumba lari. Lumba lari. Lumba lari. Trick. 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 Bergurau. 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 Gelagat. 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 Berkejar-kejaran. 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 Perbuatan. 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 Melakonkan. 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 Aksi adiwira. Aksi adiwira. Aksi adiwira. Meneguh. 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 Bertenang. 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 Takut. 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 Mengadukan. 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 Telefon bimbit. Telefon bimbit. Telefon bimbit. Menghubungi. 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 Sudut. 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 Sebelah. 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 Pelan kebakaran. Pelan kebakaran. Pelan kebakaran. Patung. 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 Penutup mulut dan hidung. Penutup mulut dan hidung. Penutup mulut dan hidung. Berjerebu. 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 Pengesan asap. Pengesan asap. Pengesan asap. Penghuni. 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 Berfungsi. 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 Kecemasan. Kecemasan. Kecemasan.